Kau lah. Terlintas muka kau terlintas. Ing. Diam kau. Ha? Lau. Kau ka? Ika mer. Dari kau, kerning. Nah. Ali. Nah, kerning. Ali kau dul. Kau ka? Siapa nak ti tilap tilap lagi, bapa? Ir. Iu. Apa lagi? Ni, ni kenal ni muka ni. Kau ke kau? Ali. Hard look muka. Hard look ke geng. Kau ni nak? Nak. Kau no. Jelinta muka kau ni jelinta. Tintin. Kau. Eh? Eh?